Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma alimna min fa'na anfa'na bima 'allamtana zidna ilma. Para jemaah muslimin muslimat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dapat bersama malam ni. Tidak silap saya bulan lepas tak dapat hadiah rasanya. Kita berhenti di mana? 167. Maknanya itu bulan 10, bulan 11 saya tak ada. Rasanya pilihan raya. Itu kata hikmah yang ke-167. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid darin amin. Subhana man lam yaj'al ad-dalil ala awliyaihi إلا من حيث الدليل عليه ولم يوصل إليهم إلا من أراد أن يوصله إليه أو يوصله إليه. Ini cerita tentang wali-wali Allah lah. Maha suci Allah yang sengaja tidak menjadikan atau mengadakan satu bukti, satu dalil untuk para walinya. Artinya untuk nak kenal wali dia, wali-wali Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah bahawa wali Allah itu mereka tidak ada rasa takut dan tidak berduka cita. Mereka orang-orang yang khusus. Tapi Allah tak jadikan dalil-dalil yang khusus untuk mereka. Artinya bukan semua wali-wali Allah itu macam karamah misalnya, tak semua. Karamah-karamah hissi itu, karamah yang berbentuk zahir itu bukan syarat sebagai seorang wali Allah. Dia karamah yang lebih utama, karamah yang maknawiyah, karamah yang bersifat maknawi, bukan yang dilihat, iaitulah istiqamah, tetap teguh di atas jalan Allah. Itu adalah karamah. Dalam keadaan bagaimanapun dia tetap dengan Allah, dengan agama Allah. Itu karamah yang besar. Malah disebutkan al-istiqamah khairu min alfi karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Ini karamat hissiyah. Jalan tahaya ke, boleh buat itu, buat ini, menjaga adat. Karamah. Istiqamah lebih baik daripada 1000 karamah itu. Jadi artinya karamah itu tidak menjadi syarat sebagai seorang wali Allah mesti ada karamah yang hissiyah itu. Jadi itu bukan dalil. Jadi Allah Subhanahu wa taala kata Ibn Athaillah sekandari Maha Suci Allah yang tidak menjadikan dalil atau bukti menunjuk ke seseorang itu wali Allah Subhanahu wa taala. Malah mereka disembunyikan oleh Allah dengan sifat-sifat basyariah mereka, dengan sifat-sifat kemanusiaan mereka. Sebab mereka manusia. Jadi dia buat macam biasa je. Dia macam orang biasa, makan, minum, ke pasar, marah juga kadang-kadang. Kalau apa ni. Jadi kalau dia seorang wali, dia tutup dengan sifat itu, dengan sifat-sifat kemanusiaan yang ada pada dia. Kenapa macam tu? Kenapa Allah sembunyikan
wali-wali dia, awliya dia. Sebenarnya itu rahmat bagi manusia secara umumnya. Allah tak tunjukkan awliya dia, kekasih-kekasih dia, kerana wali-wali Allah ni kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya itu rahmat, rahmat bagi umat secara umumnya. Maksudnya orang yang beriman lah. Rahmat tang mana pula? Sembunyikan wali Allah jadi rahmat pula. Dia begini, dalam sebuah hadis daripada Abu Hurairah, hadis qudsi yang riwayat oleh Bukhari, Allah menyebutkan, meriwayatkan hadis qudsi. Hadis qudsi itu maknanya Allah yang bercakap secara terus, dan dalam riwayat itu pun disebut bahawa Allah berkata, tapi itu hadis qudsi. Apa Allah kata? Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Barang siapa yang memusuh waliku, kalau dia tahu orang itu seorang wali, dia memusuhinya, faqad azantuhu bil harb, sesungguhnya aku isytiharkan dia dengan peperangan. Artinya Allah mengisytiar perang pada orang yang memusuhi wali dia. Kalau dah Allah perangi, pasti kita akan binasa. Jadi kalau tak kenal tak apalah. Aku tak tahu dia wali pun, mana aku tahu. Aku bantah dia ke, aku apa ke dia, sebab itu aku di luar pengetahuan aku. Jadi itu rahmatnya kenapa Allah Ta'ala sembunyikan wali dia. Tak bila orang kenal nanti kau bantah, fitnah pula dia berang, itu lagi teruk ya? Jadi itu yang dikatakan rahmat. Sebenarnya secara umumnya Allah sembunyikan wali-wali dia itu kerana rahmat, kesian belah dia terhadap umat, kerana bukan semua boleh menerimanya. Malah kadang-kadang di kalangan alim pun, orang ulama pun, kadang di kalangan ulama pun ada yang iri hati, benci terhadap ulama yang lain. Itu berlaku. Ada satu kisah cerita itu benarlah, yang ditulis oleh Ibnu Na'iman, seorang ulama dalam mazhab Hambali, dalam kitabnya Syazaratuz Zahab fi akhbari man zahab. Itu kitab tarikh, kitab sejarah tentang mereka-mereka yang telah pun meninggalkan kita. Ini Ibnu Imad bawa satu cerita. Dia ni ulama, itu tentang 3 orang. Dia pernah cerita sini ke, tapi tak apalah sebagai pengulangan. Tentang 3 orang ulama lah. 3 ni pun ulama. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani, Ibnu Asrun dan Ibnu Saqaq. Dia orang ni mesyuarat, berbincang-bincang nak berjumpa dengan seorang wali Allah, ulama besar, Syekh Yusuf Al-Hamdani. Cuma dalam perjalanan nak pergi itu, masa nak pergi itu ceritalah apa tujuan nak pergi ni, niat nak pergi ni, nak jumpa dengan wali Allah ni, apa tujuan? Lalu seorang kata, Ibn Asrun kata, aku nak jumpa dengan dia ni doa dia mustajab. Syekh Yusuf ni nak minta jadi kaya, dia kata. Okey, kemudian Ibnu Saqaq dia kata, aku nak jumpa dengan dia ni, aku nak bertanya dia dengan beberapa soalan yang payah-payah, nak dia jawab. Aku nak tengok dia ni betul ke sebagaimana disebut oleh orang, dia ulama besar. Jadi makna niat dia dah lain sikit. Ibnu Saqaq. Ibnu Saqaq ni siapa?
Ibn Saqqa ni penghafaz Al-Quran yang hebat, qari, maknanya sangat hebat. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani kata, aku nak jumpa ni, mudah-mudahan aku mendapat keberkatan, kerana dia ni seorang wali Allah besar, dan mudah-mudahan aku akan mencapai seumpama dia. Pergilah, pendek ceritanya, Ibn Saqqa, bila Syekh Yusuf tengok Ibn Saqqa, dia kata, dalam matamu ada permusuhan. Ibn Saqqa terkejut mana. Kemudian soalan yang dikumpul oleh Ibn Saqqa nak tanya kepada Syekh Yusuf, dia terus jawab sebelum dia ditanya. Kemudian bila Ibn Usfur insya-Allah kamu akan mencapai apa yang kamu nak jadi kaya. Itu juga dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ceritanya cerita Ibn Saqqa, sebab dia ada niat yang tak baik. Dia sebenarnya niat dia bertanya tu soalan-soalan payah. Kalau Syekh Yusuf tak dapat jawab, dia nak masuk dalam Facebook lah. Di Facebook tak ada masa itu lagi, ya. Umpamanya, maknanya dia nak hebahkan sebenarnya dia ni bukan ulama. Itu niat dia. Tapi pengakhirannya, ini yang kata, yang dibimbangi ni, man ada di waliyan faqad azantu bil harab. Siapa memusuhi waliku, aku isya perang terhadap dia. Berjalan masa, sepakat ahli sejarah Islam mengatakan Ibn Saqqa mati dalam kekufuran sebagai seorang Nasrani, Kristian. Seluruh hafalan Al-Quran hilang, dia tak ingat semua Al-Quran termasuk Al-Fatihah kecuali satu ayat dalam surah Hijr, tak silap saya, ayat kedua, rubama yaudul ladzina kafaru kan muslimin. Orang-orang yang kafir itu di akhirat nanti sangat ingin kalau dia menjadi seorang Islam. Percakapan itu di akhirat, mana kalau dulu dia jadi Islam kan selamat. Ayat itu dia ingat, tapi tidak mengambil pengajaran daripada ayat itu. Dia ingat yang itu je satu ayat. Itu berlaku. Seorang ulama besar juga, Ibn Saqqa, penghafaz Al-Quran yang hebat, mati kufur kerana memusuhi wali Allah Subhanahu wa taala. Khianat, menaruh sifat iri hati terhadap wali Allah. Sebab itulah antara sebab kenapa Allah sembunyikan wali-walinya. Itu Ibn Athaillah Sekandari memulakan dengan pujian subhana man lam, maha suci Allah yang tidak menjadikan dalil tanda-tanda ke atas para walinya. Jadi konklusi, kerana rahmat Allah terhadap kita sebenarnya. Cuma illa min hasud dalil alaih, kecuali sekadar dalil bagaimana mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, Allah ni pun tersembunyi. Allah al-batin, al-zahir sebenarnya. Allah pun tersembunyi. Kita mengenal Allah juga sebenarnya dengan Allah. Artinya dengan pertolongan Allah. Araftu Rabbi bi Rabbi. Dia tersembunyi di sebalik ciptaannya. Bagi mereka yang diberi pertolongan, diberi hidayah, maka dengan melihat kepada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maka itu menyampaikan dia kepada ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya kembali kepada Allah juga sebenarnya yang memberikan iman, hidayah pada kita. Jadi sebab diungkap tadi, araftu Rabbi bi Rabbi, aku kenal Tuhanku dengan sebab Tuhanku, dengan sebab Allah Subhanahu wa taala.
dalam surah Al-Hujurat Allah Ta'ala walakin Allah habba ilaikumul iman wa zainahu fi qulubikum, akan tetapi Allah lah yang mendatangkan kepada manusia, kepada kita rasa kasih, rasa sayang kepada iman, dan Allah lah yang memasukkan dalam hati kita bahawa iman itu indah. Wa zayyana, dialah yang menghiasi iman dalam diri kita, Allah. Jadi araftu rabbi bi rabbi, aku kenal Tuhanku dengan Tuhanku. Ini melalui Tuhanku. Kita ni hakikatnya Allah yang memperkenalkan diri dia kepada kita. Maka begitu jugalah wali Allah. Tu dia punya apa ni? Sebab disebut tu walam yusilaihim illa man arada an yusilahu ilaihi, maka takkan sampai kepada wali-wali Allah itu sampai dengan maksud mengenal mereka, illa man arada an yusilahu ilaihi, melainkan mereka yang Allah nak beri sampai kepada mereka. Artinya dengan Allah cukup. Allah yang akan menyampaikan kita kepada wali-wali dia itu, mengenal wali-wali dia itu. Kadang-kadang berfikir kalau perangai-perangai yang kita lihat apa ni, itu lagi payah untuk kita nak menerimanya. Saya ingat satu kawan dulu, dia pergi Mekah, dia minta doa nak jumpa dengan wali Allah. Tapi dia tak sambung lagi doa tu. Sepatutnya dia kena sabar, minta kesabaran. Tidak apa-apa yang ditemui itu dia kena sabarlah, kena terima. Lagi mana tidak bertentangan dengan syarak. Jadi banyak cerita, dia pun masa itu haji kot. Dia buat haji tu. Dia jumpa di Mina ke apa. Ada seorang yang berkeadaan pelik, aneh sikit. Dia makan roti itu atas pasir. Artinya dia letak roti itu atas pasir. Sebenarnya Arab biasa je tu, atas simen atas pun letak. Kalau di restoran tu dia lempar roti itu atas tu, tak ada pinggan pun, atas meja tu ya. Jadi dia pun lalu. Lepas dia lalu itu, dia terdetik, jangan-jangan dia ni wali Allah, apa yang aku minta apa ni. Kan dia undur balik tak ada dah. Jadi kadang-kadang kita tak sabar untuk berhadapan dengan perangai dia. Kan sebagaimana disebutkan, kalau perangai manusia yang biasa tu okeylah, kadang-kadang lebih pelik daripada itu. Ada juga cerita yang disebut oleh Abdul Aziz Ad-Dabbagh dalam kitab dia tentang seorang yang mencari inilah, mencari guru, mursyid, wali-wali Allah yang nak memimpin dia. Dia jumpalah seorang tu, dia kata engkau dari mana? Saya lupa dia dari mana, dari bagian tempat. Dia kata, guru ni orang yang kau nak cari itu sebenarnya tak jauh dari kampung kau, pergi balik jumpa dengan dia. Maknanya orang yang dia jumpa tu memanglah juga sampai ke tahap itu. Dia pun balik lagi jumpa orang yang disebut. Lepas itu dia nak apa ni lah, dia nak berguru, nak jadi murid, nak dipimpin. Dan apa pertamanya, dia janggut panjang apa ni kan. Jadi guru ni kata, wali Allah ni kata, cukur janggut kau semua bagi licin. Dia tak nak ikut. Kata mana boleh ni, janggut ni lah cari makan, seolah macam tu lah. Jadi
Dia tak nak kau pergi balik. Nak pergi cari apa ni. Itu kadang-kadang benda yang apa macam tu kita tak boleh nak menerimanya. Kan tu masalah sunat je. Masalah janggut ni masalah sunat. Dia kena ikut. Kalau nak guru nak apa ni dengan wali-wali Allah ni dia kena ikut. Kadang-kadang dia nak melatih kita kerana dia diberikan kasyaf oleh Allah kerana kau sombong dengan janggut kau barangkali. Jadi sebab itu dia suruh apa ni. Itu sebagai contoh, banyak lagi kisah-kisah pelik oleh wali Allah ni ya. Tapi mereka yang tahan ujian, yang sanggup dibuat je. Ada juga kisah sebalik ya, yang disebut oleh Abdul Aziz Dabbaq juga dalam kitab dia, tentang seorang wali Allah dengan murid dia. Dia suruh murid dia pada satu hari yang tertentu, kau balik rumah kau pada waktu malam dan kau bawa kepala ayah kau kemari. Tapi murid ni seorang yang taat. Ini mungkin akan berlaku khilaf pertentangan antara apa ni, tapi saya nak kisahkan kisah itulah. Mungkin ada yang tak setuju sebab benda tu bercanggah dengan syariat. Tapi dia ketaatan dia kepada guru dan kepercayaan dia kepada guru dia pergi. Satu malam ditentukan dia pergi ke atas. Dia tahu katil apa ni, mana mak ayah dia apa ni duduk, naik ke atas, kemudian dia terus tekam, potong kepala, bulu langgu ni bawa balik jumpa tok guru dia. Lepas tu dia bagi dia tok guru dia. Dia kata apa ni? Tok guru dia terkejut. Kau buat sungguh, dia kata. Dah tok guru suruh saya buat lah. Lepas tu, betul ke kepala ayah kau tu? Betul buka aku ni. Buka, tengok bukan. Rupanya mak dia berzina. Yang tu, kisah itu disebut oleh apa ni? Sama benar atau tidak, tapi maknanya kepercayaan dia terhadap gurunya. Yang tu, sebab itu dengan wali Allah ni, sebab itu rahmat Allah tadi dia sembunyi, tak payah tahu, kecuali mereka yang Allah nak sampaikan kepada Allah SWT sendiri. Maknanya orang yang berjumpa dengan wali Allah ini, yang ditemukan dengan Allah, dia insya-Allah akan menjadi wali Allah lambat laun, insya-Allah. Begitu dikatakan. Bukanlah maknanya mula nak jumpa tu dah jadi wali Allah dah. Sebab ada orang kata kalau gitu yang mula jumpa wali Allah ni wali Allah jugalah. Tak, bukan itu maksudnya. Maksudnya boleh, tapi dia akan insya-Allah. Sebab Allah ni pada tingkatan dia. Dia akan menjadi seorang wali Allah kalau dia jumpa itu dengan penuh kasih sayang, menjaga adab dan sebagainya. Abul Abbas Al-Mursi berkata, untuk mengenal seorang wali Allah itu lebih sukar dari mengenal Allah SWT sendiri. Allah senang kita boleh belajar melalui sifat 20 misalnya, wujud, qidam, baqa, bahas, dalilkan alam di sini kita, insya-Allah selesai di peringkat ilmu untuk mengenal Allah. Tapi kalau Allah ni payah ni sebab dia manusia. Dia bersifat macam manusia, dia makan, dia minum, dia berbagi, kadang-kadang dia menutupinya. Ada juga satu cerita dan seorang yang dikenali wali Allah, kemudian ada khalifah nak jumpa dia. Dia ni tak nak, wali Allah ni dia tak nak jumpa dengan khalifah ni. Tapi dah khalifah kan, minta. Jadi datang khalifah tu yang datang, bukan dia yang datang. Datang nak jumpa. Apa dia buat? Ketika makan, ada jamuan, makan, dia makan nampak gelojoh, nampak macam apa ni. Jadi bila khalifah tengok, ini wali Allah apa ni? Dia menutup kadang-kadang perkara itu dengan panggil-panggil yang tidaklah sampai yang haram. Tapi kadang-kadang ada perkara yang haram. Itu lagi pelik lah.
Yang tu kita persabahan yang tu. Mari itu lagi kontroversi cerita yang sebegitu. Tapi kadang benda-benda yang mungkin makro, mungkin apa ni, itu dia lakukan hanya tak mau untuk dia dikenali. Jadi dia tutup. Kita pun macam tu. Allahu alam lah. Banyak juga apa ni benda-benda yang kadang-kadang tak sangka. Maknanya dia di sisi Allah seorang yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Abu Abbas kata lebih senang kenal Allah. Sebab Allah mudah dikenal dengan adanya bukti-bukti kebesaran dia, ciptaannya, langit, bumi, arasy dan sebagainya. Kekuasaan dan keindahan buatannya, itqan, kukuhnya ciptaan yang ada di sekeliling kita. Tetapi untuk mengetahui seorang makhluk yang sama dengan engkau, sama dengan kita manusia, makan, minum, menderita segala penderitaan, sakit. Wali Allah bukan tak sakit. Yang silap pula kalau wali Allah tak sakit, itu tak betul. Malah lagi banyak yang sakitnya, menderita. Musibah. Sahabat tentunya wali Allah lebih bagi sahabat-sahabat besar. Malah sahabat ni atas daripada wali Allah lagi. Sebab kedudukan sahabat itu sendiri atas nama sahabat, kalau dia bertemu langsung dengan Rasulullah, jadi kedudukan lebih atas. Menderita sakit yang teruk. Imran bin Husain, seorang sahabat Rasulullah, menderita sakit 30 tahun. Sehingga kencing berak pun dekat katil itulah semuanya. Sehingga orang yang menzarahi dia kerana merungut, tak ada tempat lain ke Allah nak bubuh penyakit ini. Kenapa kepada sahabat Rasulullah sampai macam tu? Itu cerita tentang Imran bin Husain. Satu hari saudara dia, tak silap saya adik dia, datang ziarah. Adik dia menangis tengok abang dia penderita begitu. Kemudian Imran panggil, "Kenapa adik?" Adik menangis. "Kesian tengok abang 20 tahun menderita. Begini dek, ada satu rahsia, tapi kau jangan cerita. Jangan cerita perkara ini sehingga abang mati. Dan lepas mati baru boleh cerita." Apa dia bang? "Setiap hari aku diziarahi oleh para malaikat. Tiap hari malaikat datang menziarahi Imran bin Husain ketika dia menderita musibah itu, sakit itu. Tak miss. Setiap hari malaikat datang menziarahi dia, itu kehebatannya. Tapi adik dia senyaplah lepas abang dia meninggal baru dia cerita kisah itu. Jadi mereka sakit, berdua Allah sakit, menderita, kadang-kadang susah hidup. Jadi itu menutupi, kadang-kadang tertutupnya dia sebagai wali Allah. Kadang dah mati baru tahu, dah mati baru ditimbulkan mungkin karamah dia, kelebihannya selepas dia mati misalnya. Yang tu barulah apa ni. Kemudian penderitaan yang sungguh sangat sukar, karena sangat sukar penderitaan yang mereka tanggung para wali Allah itu. Tapi jika Allah memperkenalkan engkau dengan seorang wali, maka Allah menutupi sifat-sifat manusia biasanya. Jadi kalau Allah Ta'ala nak temukan kau tu dengan wali, Allah tutup yang tu, nampak yang menyalahi adat itu, yang luar biasa itu diperlihatkan kepada engkau. Dan perlihatkan kepada kamu keistimewaan yang diberi oleh Allah kepada wali itu. Itu kata Abu Abbas Al-Mursi, yang juga seorang wali besar. Abu Abbas Al-Mursi ini wali besar. Tak silap saya guru kepada Ibn Attallah ataupun guru kepada guru dia, Abu Abbas Al-Mursi. Atau guru di sendiri, tak silap saya, Abu Abbas ni guru pengarang kitab ni. Malah Ibn Attallah adalah juga seorang wali Allah, yang punya karamah selepas, di antaranya selepas kematian dia lah. Sebelum masih hidup pun ada, tapi karamah selepas kematian tu
diriwayatkan ni masalah karamah yang berlaku pada wali Allah ni. Kalau tak percaya pun tak apalah, lantak engkau lah. Tapi jangan tolak karamah ni secara keseluruhan. Maksudnya tak percaya ada karamah itu bahaya. Itu boleh membawa kepada kafir, kufur. Pasal apa? Pasal karamah sabit dengan Al-Quran yang berlaku pada Siti Maryam. Maryam bukan Nabi. Nabi tak ada perempuan. Artinya dia waliyah. Dan berlaku perkara-perkara yang menyalahi kebiasaan pada Maryam. Maknanya itu karamah. Itu karamah tak boleh tolak secara total. Tapi tak percaya pada individu tertentu, tak percaya bahawa ini wali, ini bukan karamah, apa ni nak, yang tu tak ada masalah. Tapi aku percaya dah lah. Sebab yang meriwayatkan cerita Ibn Attallah As-Sakandari ini adalah seorang yang punya disiplin ilmu hadis yang tinggi. Dia muhaddis. Tak silap Al-Munawi tak silap. Dia riwayat dalam kitab dia cerita tentang Ibn Attallah As-Sakandari selepas kematiannya. Ada seorang ulama besar ziarah dia. Ziarah kubur Ibn Attallah As-Sakandari. Masa ziarah dia baca ayat Quran sampai pada satu ayat, "Minhum syaqiyyun wa sa'id." Dan ada di kalangan mereka itu yang syaqi, yang artinya lawan yang celaka. Syaqi wa sa'id, dan ada yang berbahagia. Di kalangan manusia itu ada yang apa? Kemudian dia mendengar dari dalam kubur, Ibn Attallah menjawab, "Indana laisa syaqi." Di sisi kami tak ada yang celaka itu. Lalu apa berlaku? Ulama ni dia wasiat pada keluarga dia, tanam dia di tepi kubur Ibn Attallah As-Sakandari. Itu di antara karamah selepas dia mati. Dalam sebuah hadis qudsi, Allah menyebutkan, Allah firman, "Para waliku di bawah naunganku, tiada yang mengenal mereka dan mendekatkan pada seorang wali kecuali jika Allah yang beri taufik hidayahnya." Kalau Allah nak beri, maka dia akan lorongkan untuk kita sampai bertemu dengan para walinya itu. Seorang itu adalah seorang yang fana pada dirinya. Fana ni bukan makna dia tak sedar apa yang ada, bukan maknanya apa yang ada sekian dia tak sedar. Ini fana, ini penggut fana juz'i, maksudnya fana hatinya hanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesedarannya hanya dengan Allah. Apa yang dilihat semuanya dengan Allah. Itu dipanggil orang yang wasil, orang yang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sampai pada Allah maksudnya orang yang kesedaran hatinya sentiasa dengan Allah. Itu maksud wasil ilallah, ya, usul ilallah, orang yang sampai. Bukan makna sampai itu sampai dengan zat, bertemu dengan Allah begitu. Sampai dengan maksud hatinya sentiasa dengan Allah. Dan antara sifat wali Allah yang tu, itu orang yang telah hatinya sentiasa, kesedaran hatinya, artinya musyahadahnya, kesaksian hatinya dengan Allah SWT. Apa juga yang dia lihat di sekeliling dia, dia melihat Allah di sana. Yang tu apa ni, itu dipanggil fana. Tapi tetap baqa dalam musyahadah dan melihat Tuhannya. Allah mengatur segalanya, maka kerana itu betul-betul datang kepadanya nur ilahi. Dan Al-Quran disebutkan para wali itulah mereka yang beriman dan bertakwa. Wallazina amanu wa kanu yattaqun. Sebelum itu tentang wali-wali Allah, dan mereka itu orang yang beriman dan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam ayat yang lain, itu tadi habis ni, Abu Ali Al-Jurjani Al-Juzjani berkata, seorang itulah seorang yang fana, lupa pada dirinya, dia tak ingat, tapi tetap baqa dengan dalam musyahadah, kekal dalam musyahadah penyaksian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia fana, dia tak menyedari tentang perbuatan dirinya. Yang itu mana fana itu,
kalau langsung dia tak sedar begitu. Maknanya yang dia sedar semuanya itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang melihat Tuhan Allah mengatur segala-galanya, itu wali Allah. Maknanya dengan mata hatinya, penyaksian mata hatinya begitu. Dia sentiasa melihat apa yang berlaku ini adalah aturan Allah Subhanahu wa taala. Maka kerana itu berturut-turut datang cahaya nur ilahi. Dalam Al-Quran disebutkan tadi, para wali itu adalah mereka yang beriman dan bertakwa. Dan dalam Al-Quran juga disebutkan, innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu an la takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Itu antara sifat wali Allah itu. Dan para wali itu adalah mereka yang mengakui Rabbunallah, Tuhan kami Allah, semestaqamu, kemudian mereka istiqamah. Itu disebut tadi, istiqamah ini adalah karamah yang sangat besar. Istiqamah artinya tetap teguh dalam keadaan bagaimana. Bilal bin Rabah umpamanya, bagaimana istiqamah Bilal baru masuk Islam, tak belajar banyak pun, tapi bila dipaksa untuk apa ni, ahadun ahad, Allah yang esa, Allah yang esa, disiksa berterusan, itulah dia, itu istiqamah dalam keadaan bagaimanapun. Mereka tidak berubah pendiriannya. Dari itu mereka merasa hidup aman, tidak takut dan tidak berduka cita di dunia dan di akhirat. Sehingga sekat itu insya-Allah nanti kita sambung pun masih ada sangkut paut dengan cerita wali Allah dalam 2-3 rangkap kata hikmah ni. Kemudian baru masuk yang ada hubungan dengan kita jugalah langsung. Yang ni pun ada hubungan jugalah. Mudah-mudahan kita semua juga dipertemukan dengan hidayah Allah, dengan para walinya, dan mengasihi mereka. Bukan jumpa tapi tak suka, itu na'udzubillah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala mursalin. Allahumma alimna ma jahilna wa zidna ma nasina. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Masuk. Oh itu dah apa ni? Oh, baik elok lah.